di sini is the best untuk really stress-stress di hari 15. Saya mengenali kedai ini melalui rakan-rakan semasa kami mencari makan tengah hari di Bukit Jelutong. Dan sejak itu kami memang peminat nombor satu untuk Cinnamon Roll ni yang mempunyai bermacam-macam perisa. Walau bagaimanapun, kamu mesti kena cuba sebab banyak perisa yang sangat marvelous. Kami happen to know about this new opening branch ni semasa kami membuat rounding macam biasalah untuk lunch. Inilah kami bersama-sama meraikan walaupun keputusan belum keluar, tapi whatever it is, di sini is the best untuk really stress-stress di RU15. Lokasinya bersebelahan dengan kedai Subway, di belakang kepada Family Mart. Okay, you all pergi pusing and then you can, boleh nampak exactly di mana Cinnamon Roll ini terletak. Okay, so with that, come and try. Okay, bye-bye.